Ayam. Bawa apa meeting? Eh apa? ID Jeman dah naik rank ke? Ha? ID Jeman. Dah naik, Jeman. Naik rank ke? 100,000 dah. 100,000 dah lagi. Aduh. Semangat, semangat, semangat. Tak ada semangat ni. Bos mau saya makan ni. KFC ya. Makan apa bodoh? Api. Ah, ni masih. Masih lagi. Eh, kem-kem eh. Lepas kem oh. Tan, tak kem oh tan. Dah, kat house. Buka demo bos lah. Siapa tembak? Tak lah, hari dah Razmi ni lah, bangang ni. Budak-budak. Bentar. Ada kat kau? Bilang lah. Ada ke? Kau tolong nyawa air lu. I cik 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 lah. Kau shotgun tu jaga. Belakang. Jangan mekau dah tengok. Oh, semua senyap dia membekak. Yang kroker tu. Yang tu berena. Alfa mati. Tan. Sa. Oi, serius ah. Tadi pun. Tekel kau, Paman. Kem, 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 kem. Apa kamu? Oi. Oi. Mama cak apa coconut? Aku dah masuk dalam kot ni ni tu. Tengok. Eh, Faiz betul lah babi. Apa-apa? Ini legend. Ha? Main Mobile Legend. Bangang. Aduh, bawah tok kita dah ada. Kau main aja aku abek. Bodoh saya tu. Tak lakar aku. Entah, tak hitam aku memang kat bawah mah. Ku apa sih karban? Weh, dia memekak ah. Apa belanda si Hakim ni? Mana Oman? Babi lah, koko dua. Di kiri dia? L, L, L ada L. L satu, top dia satu. Ah, koko, koko, koko satu. Tak tahu kan? L, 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 L. Go L, go L. L, L, L. L satu. Belakang L. Didi, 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 Didi. Alah, peluru habis pula. Budak tu tak tolong. Siapa kurang ni? Kenapa lebih tu? Lah, rasa kita. Bukan buka owner kot, tukar kan? Pergi ikut bodoh ni buat apa? Oh, bangang. Dulu mampus bodoh. Ah, main top je lah. Jaga L kan? Jaga L. Aduh, dia lega lah. Malah. Kau tak ada orang. Bodoh kena koko ni. Dia reload ke? Cepat ni, Mak. Aku ramai. Kena beduk. Mak, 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 Mak. Cepat, Mak, Mak.
Ada. Dekat ni, kat kanan. Bodoh pun boleh kena juga. Babi lah dia ni. Bodoh pun tak? Babi, cek aku ke. Mati. Dah. Hei. Pod. Kena sikit kalau jalan. Claymore you, Tan. Betul lah. Pakai you. Betul lah, dia pakai. Oh, aku dengar kau kan pasal pelik kan. Belakang. Dia bapak hebat dia. Lelo bodoh, helmet tech lagi. Kepala otak dia. Kau dah lah noob main sniper. Kepala otak, kau sniper. Dawan dengan tu, one tap. One tap, satu tap. Kau noob. Kepala otak tau. Kau duduk tu rasa dia punya penangan. Betul lah yang tu dia ni, macam ada mata. Betul lah. Dia pick keluar tu eh. Balik dia empat. Dia lega 35 ping. Cepat laju kau baik. Tak mati babi. Dah. Belah pula. Jangan main. Buka jalan aku boleh ikut. Aku harus mau buka jalan. Aku belakang dinding babi. Bongok tu. Lega-lega. Betul saya berjibuk kata orang nak. Kau nak bodoh. Eh ada. Kakak lo. Kakak lo. Babi ah dia ni lega. Mana dia? Di. Tiba-tiba yang kena lancau dia. Buting ada. Buting ada bang. Haa. Apa saya? Cover lah. Datang duduk. Mana kan? Tengah. Weh, bapak dia. Tengah. Tiga. Ah, butuh lah. Dia cap. Dia nampak apa ni? Mission failed. Jangan set eh, kill. Babi apa pantat suku ni? Mak kau main lepas spam. Kabur. Sek. Dia mati lah. Image shooter ni kacau. Dia bina. Kokok. Dua.
top dia. Okay. Eh, celah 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 L. Celah L. Top dia, top dia. Baik, baik. Dia pakai sniper patah dia. Sniper spam bang yang. Aku lagi dinding, bodoh! Ramai, ada dua. House dia, Bek. Bawa apa? L, L, L. Nice, belah, belah. Bongok. Sibuk dengan pistol dia. Tapi step bodoh. Ah, tak ada. Aman, semangat. Apa, semangat. Tak tu yang harus bagi lu. Sibuk dengan pistol. Nak main main F4 lah. Eh, babi. No. Ah, tak payah nak sniper. Dapat pistol lah. Main M4 terus. Fikit. Info terus. Sniper tak sharp pun dah. Berganuk pun kalah. Payuh berganuk pun kalah. One by one. Buka lah. Aduh, bawah top dia pula. Wah. Sekejap. Dah lah. Masak. Kena, kena. Eh, kena, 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 kena dah. Bawa tak, chow, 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 chow. Ada tak, ada tak. Dua, dua, dua. Satu kau. Satu kau. Kakak. Orang pun tak nak bagi aku poin. Tapi, oh, oh, orang, eh. Tu, tu, tu. Top dia satu, top dia satu. Top dia satu. Top dia apa? Nice. Tengah Intan buat apa? Meeting, meeting, meeting. Belakang tak ada tu tak. Meeting, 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 meeting. Masuk. Meeting, woi, meeting. Mission accomplished. Ada lagi. Mana dia L eh? Kakak. Woo! Dekat kah? Set ah. Kakak. Ah, kakak tu bodoh. Set ah. Tak ada top. Ada, ada top, top ada. Bagi menang, bagi menang, bagi menang. Aku nak lasi ke bawah ni. Kanan. Meeting eh. Eh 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 eh. Mah, langsi mah, langsi. Woi, babi. Satu dah tak. Eh, ti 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 ti. Eh, alah. Ada kan? Ah, set lah. Set lah. Dia lagu, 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 lagu. Tak
Tak apa. Set A. Set A pergi sini. Set B, set B, set. A bomb has been planted. Tunnel. Tunnel lah, belakang-belakang. Mission accomplished. Belakang, ini macam saya. Lagi pun dapat lagi, bodoh. Kak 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 kak. Diri. Hey. Mahu mati awak apa? Ah babi lah. Tan. Oh. Diri diri diri. Saya. Makan. Tak ada mai. Tak ada mai. Ha cuba dah. Ini mai. Nice. Set dah nak. Set mai. Kau. Set mai. Mana aku dia mati. Babi. Apa aku buru? Ni dekat Kok. Go. Kau ada pika. Mission accomplished. Ke mana aku boleh selamat ke? Si Arkin 37 tu kan. Set. Hai, meeting dulu. Ramai benda ramai, belah Faiz. Belah. Belah babi. Tadah. Belah. Hai. Mana lah? Kena lapu babi tak tank lah. Yelah kat kaki kan. Channel ada ni kan boy. Oh dah dia. Ini benda ni. Bagi point. Sama je. Jangan lepas. Nak naik GM.